بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم Ya ayahal الذين آمنوا كُتِبَ عَلَيْكُمُ الصِّيَامُ كَمَا كُتِبَ عَلَى الْلَّدِينَ مِنْ قَبْلِكُمْ لَعَلَكُمْ تَتَّقُونَ maksudnya wahai orang-orang yang beriman diwajibkan ke atas kamu berpuasa sebagaimana diwajibkan ke atas orang-orang sebelum daripada kamu mudah-mudahan kamu bertakwa kepada Allah subhanahu wa ta'ala hari ini adalah merupakan hari yang terakhir daripada bulan Ramadhan bulan yang sangat mulia yang menjadi penghulu kepada bulan-bulan di dalam Islam bulan Ramadhan yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah satu bulan yang telah diatur dan ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk melatih dan mendidik umat Islam Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi umat yang patuh dan taat akan perintah Allah Subhanahu wa taala. Kalau hari ini kita lihat dalam kehidupan kita kita nak dapat satu-satu ilmu ataupun kemahiran kita perlu masuk kursus orang yang nak mengajar jadi cikgu kena masuk khusus cikgu diajar berkait dengan ilmu pendidikan cara mengajar dan lain-lain lagi orang yang nak bekerja sebagai mekanik beki dan seumpamanya kena masuk khusus supaya dapat kemahiran tersebut orang yang nak bercocok tanam juga kena belajar masuk kursus begitulah juga bagi kita umat Islam umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah Ta'ala jadikan bulan Ramadhan ini adalah merupakan satu bulan khusus kepada kita. Tiap-tiap tahun, Allah Ta'ala jadikan bulan ini bulan untuk kita masuk khusus bertujuan untuk melatih dan mendidik tiga perkara yang ada dalam diri kita yang pertama ialah akal kita yang kedua ialah jasmani kita dan yang ketiga ialah rohani kita Allah Ta'ala jadikan bulan Ramadhan bulan yang disyariatkan padanya ibadah puasa untuk melatih jasmani kita supaya kita tahan jasmani kita ini daripada apa yang kita buat tiap-tiap hari kita makan kita minum supaya tubuh kita jadi sihat bertenaga bila masuk bulan Ramadhan Kita tahan makan minum kita Tidak ada orang yang paksa kita Tidak ada orang yang suruh kita Kita buat kerana Allah Ta'ala yang perintah kita Kita tinggal makan minum kita Dan kajian-kajian menyebut bahawa dari segi perubatan Apabila Manusia itu berpuasa, menahan makan minum dalam tempoh yang tertentu. Ini boleh menyihatkan tubuh badannya. Dari sudut rohani, Allah Taala jadikan bulan Ramadan sebagai satu bulan untuk mendidik rohani kita. Supaya lebih dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Supaya kita memupuk nilai-nilai yang ada dalam diri kita dari segi hubungan kita manusia dengan manusia yang lain dalam bulan Ramadhan disebut di dalam hadis-hadis bahawa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bukan sahaja orang yang paling kuat beribadah kepada Allah semayangnya, baca Qur'annya dan lain-lain lagi tapi nabi sallallahu alaihi wasallam juga adalah merupakan orang yang paling kuat untuk menolong dan membantu orang. Menderma, sedekah dan lain-lain lagi. Untuk mendidik rohani supaya membuan tabiat-tabiat yang buruk. Merasa belas kasihan. Tawaduk, rendah diri kepada orang-orang yang lemah dan juga bulan Ramadhan adalah merupakan satu bulan untuk mendidik akal fikiran kita Allah Ta'ala jadikan manusia ini mempunyai akal fikiran yang menjadikannya lebih daripada makhluk-makhluk yang lain dengan akal fikiran manusia boleh reka, boleh cipta macam-macam alat macam-macam barang-barang keperluan tapi akal manusia ini terhad ada benda yang dia tahu banyak benda yang dia tak tahu maka Allah Ta'ala jadikan bulan Ramadhan bulan yang diturunkan padanya Al-Quran cerdik walau macam mana sekalipun manusia manusia mesti ikut Al-Quran kerana Al-Quran adalah panduan dan petunjuk daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala bulan Ramadhan bukan sahaja bulan untuk kita lebih mendekatkan diri dengan Al-Quran bacanya, bertadarusnya, bertadaburnya dan lain-lain lagi tapi lebih daripada itu lagi ialah untuk kita hamayat menghayati dan beramal dengan apa yang terkandung di dalam Al-Quran umat Islam dari segi hubungan mereka dengan Al-Quran tidak lari daripada tiga gulungan. Sama ada, Mereka yang tergolong daripada kalangan, Gulungan yang tasahul. Ataupun gulungan yang tashadud. Ataupun gulungan yang sederhana. Gulungan yang tasahul, Ialah, Yang terambil panduan dan petunjuk Al-Quran. Tiga itu. Mereka ini menganggap mereka ini, lebih cerdik lebih pintar daripada Allah Subhanahu Wa Taala meletakkan al-Quran di belakang meninggalkan ajaran al-Quran Allah Taala menyebut di dalam firman-Nya wa man a'rada 'an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka dan sesiapa yang membelakangkan peringatanku yakni al-Quran maka baginya kehidupan yang sempit mereka ni Allah Ta'ala sebut kehidupan mereka sempit tak tahu nak buat apa walaupun senang lenang tetapi jiwa mereka kosong dan ditimpa dengan berbagai-bagai musibah ditimpa dengan berbagai-bagai kesusahan dan kepayahan di atas dunia dini dulu dan lebih besar lagi ialah di hari akhirat kelak mendapat azab yang sangat pedih daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan di sana gulungan yang tasahul dan di sana gulungan yang tashaddud. Yang lebih-lebih -lebih. nak berpegang dengan al-Quran tetapi tidak berpegang dengan ilmu yang telah digariskan oleh para ulama yang diambil daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam memahami Al-Quranul Al Karim mengikut akal mengikut hawa nafsu dalam semua perkara dalam perkara yang berkait dengan ibadahnya perjuangannya muamalatnya dan lain-lain lagi sebagaimana yang disebut dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam mendengar beberapa orang sahabatnya sedang bercakap sesama mereka Salah seorangnya berkata Siapa dia? Saya Dan kita semua nak banding dengan Rasulullah SAW Rasulullah semayang Beribadah kepada Allah Saya nak semayang Sepanjang malam tak nak tidur Lalu yang kedua kata Siapa dia saya dan kita ni nak banding Dengan Rasulullah SAW Saya nak berpuasa sepanjang tahun tiap-tiap hari nak berpuasa lalu yang ketiga kata siapa dia saya dan kita nak banding dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saya nak habiskan masa saya ini untuk beribadah kepada Allah tak nak berkahwin lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam keluar dan Nabi kata aku dengar sekian-sekian Nabi kata aku ni adalah seorang nabi manusia paling mulia daripada kalangan kamu yang paling dekat dan hampir dengan Allah subhanahu wa ta'ala aku semayang pada waktu malam time aku ngatu aku tidur aku berpuasa time buka aku buka aku berkahwin dengan perempuan-perempuan di mana Nabi SAW menyebut dalam hadis ini untuk mengajar kita umat Islam dalam kita memahami Al-Quranul Karim kita mestilah mengikut panduan yang diajar oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bukan ikut akal kita, bukan ikut hawa nafsu kita. Inilah tiga perkara yang menjadi matlamat utama daripada bulan Ramadan yang telah ditentu dan ditetapkan oleh Allah menjadi khusus kepada kita umat Islam untuk menjadi orang-orang yang bertakwa kepada Allah subhanahu wa ta'ala kalau hari ini kita masuk kusu-kusu atas dunia kita kena bayar yuran RM50, RM100, RM300 dan seterusnya untuk kita dapat ilmu, untuk kita dapat kemahiran khusus bulan Ramadan yang Allah Ta'ala tentu dan tetapkan kepada kita umat Islam ini Allah Ta'ala yang bayar kepada kita Allah Ta'ala tak perlu apa-apa daripada kita Allah Ta'ala yang bayar kepada kita Allah Ta'ala bayar dengan pahala dan ganjaran bulan Ramadhan akan meninggalkan kita oleh kerana itulah inilah masa untuk kita memuhasabah diri kita masing-masing adakah kita telah berjaya mencapai tujuan dan matlamat daripada bulan Ramadhan dan ibadah puasa yang telah kita nyatakan tadi untuk kita jadikan sebagai bekalan bagi kita mengharungi kehidupan yang seterusnya sama ada kita akan terus hidup dan sempat dengan bulan Ramadhan pada tahun-tahun yang akan datang ataupun kita dimati dan bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala menerima segala amalan-amalan kita di dalam bulan Ramadhan ini dan menjadikannya sebagai amal salih untuk kita bawa bila kita bertemu dengan Allah subhanahu wa ta'ala Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما اخرنا وما اسررنا وما اعلنا وما اسرفنا وما انت اعلم به منا انت المقدم وانت المؤخر لا اله الا انت اللهم تقبل اعمالنا واغفر ذنوبنا اللهم تقبل اعمالنا تامه واغفر ذنوبنا عامه ولا تعذبنا يوم القيامة اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وبصفاتك العلا أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ولا في ساعتنا هذه ذنبا إلا غفرته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا همّا إلا فرّجته ولا عيبا إلا سترته ولا ظالما إلا محقته ولا مجاهدا في سبيلك إلا نصرته وأيدته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين اللهم إنا نعوذ بك من أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وارحمنا يا ارحم الراحمين وصلى الله على محمد وعلى اله وصحبه وسلم وسبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين